Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Night educators Jadi selamat datang kepada para penonton dalam rancangan sembang santai. Ya, sempena dengan sambutan Hari Guru peringkat Negeri Perlis. Jadi alhamdulillah pada hari ini kita dapat bersama-sama dengan yang pertamanya Uh, yang berusaha cikgu Roslan bin Yatim mantan guru besar SK Sena. Jadi hebat eh semasa cikgu Roslan Yatim ini menjadi guru besar SK Sena, SK Sena telah dinobatkan sebagai sekolah berprestasi tinggi. Yang kedua bersama-sama dengan kita juga pada hari ini adalah Profesor Madia Dr. Muhammad Tazli bin Azizan iaitu seorang pensyarah uh, daripada UNIMAP dan insya-Allah petang ini kita akan bersembang sembang santai khususnya dalam tajuk PDPR dan juga era COVID-19 ini. Jadi yang pertamanya Cikgu Roslan, saya nak bertanya pada pendapat cikgulah eh sebagai seorang yang telah bersara dan meninggalkan kita katakan pendidikan ini Apakah pendapat cikgu tentang persediaan guru-guru kita dalam menguruskan PDPR di zaman uh, kita katakan era COVID ini? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. terima kasih kerana jemput saya main sama kata ni dalam sembang-sembang ni. Eh. Terima dahulu dulu saya ambil kesempatan untuk ucapkan selamat hari guru kepada semua warga pendidik di jabatan di sekolah dan juga kepada warga pendidik anda semua. Ah uh, pada pandangan saya yang pertama sekali kita nak lihat yang cikgu kita ni di segi pengetahuan awal tentang ICT. Uh, dia dah ada dah. Dia dah berkhusus di sekolah pun ada kemudahan uh, makmal yang lengkap. Lepas tu dulu ni kita ada program VLE Frog yang mana setiap mata pelajaran Masuk dalam makmal dan guna kemudahan ICT Jadi semua tu Pada dasarnya dah ada Condition dah kukuh lah Cuma sekarang ni kebetulannya uh, Proses uh, kita menghadapi pandemik Covid-19 ini Dan kerana kita kekangan Cikgu tak boleh berada di sekolah dan sebagainya Ni peluang cikgu Walaupun cikgu ada dasarnya tak terlatih sebagai seorang guru yang sesuai yang di bersedia untuk mengajar secara PDPC PDPR ini tetapi dia boleh guna pengetahuan yang sedia ada yang dah memang memang dah ada dah pada cikgu tu ni peluangnya dia aplikasikan uh, ilmu yang ada itu cuma kaedahnya uh, dia kena pelbagai dengan kemudahan yang dia ada sama ada dia guna aplikasi apa yang sesuai yang membolehkan dia sampaikan apa tu ilmu yang dia nak sampaikan kepada murid-murid. Okey, saya saya tanya sikit lagi. Ya. Yeah. Masa cikgu jadi guru besar di sekolah senar tu, okay. dah ada tak cikgu-cikgu kita yang pernah buat kita kata online ataupun video conference dengan sekolah lain dan sebagainya? Adakah benda tu dah pernah berlaku dah sebelum ini? Masa saya di SK Senor dulu, bukan sahaja antara guru dengan guru di Malaysia. Kita ada buat hubungan uh, dengan India. Lepas itu, di beberapa buah sekolah di England. Um, berkomunikasi secara maya ini. Saya hmm. bagi contoh, uh, sebuah sekolah di India. Uh, kita bercakap sekali yang pertama tentang makanan. Hmm. Rupanya macam, bila kita cakap tentang chapati. Dia pun cerita capati. Oh, okey, okey. Maknanya di segi itu. Yang, yang keduanya, uh, murid di SK Senang telah terdedah dengan program ini. Uh, kita ada makmal sendiri, makmal OSS, uh, open source software. Lepas tu kita ada studio rakaman sendiri selain daripada makmal yang disediakan oleh jabatan. Dan kita juga telah ada bitara dalam pelaksanaan sekolah kluster sebelum SBT. Mm hmm. satu bita ICT. Uh, dalam pertandingan yang kalau dia mampu, Jabatan Perdana Menteri, uh, kita Alhamdulillah dapat tempat pertama mengalahkan semua kementerian mm hmm. yang mengambil bahagian okay. dalam aplikasi ICT. Okey, maksudnya apa yang cikgu nak nyatakan di sini? Bahawa platform online ni sebenarnya bukanlah baru. Ya. Yeah. Sebelum ni pun dah ada, cuma yeah. belum dipergunakan secara meluas lah. Ya. Yeah. Okey, okay. terima kasih cikgu. Yeah. Okey, untuk uh, Prof uh, Tazli, ya. saya tanya soalan yang simple ya. Prof yakin ke PDPR ni boleh menggantikan PDPC secara bersemuka ni? Sebab saya nampak macam nak lama budak-budak kita kena PDPR ni. Ya. Aku ada so, daripada ada jalan satu sampai jalan PDPR kan. Ah, ha, ha, itulah kita kita nampak tu kan. Jadi boleh ke ganti ni gayanya? Okey. Uh, pertama sekali Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada tuan pengarah uh, kepada uh, pihak inilah lah uh, Jabatan Kanan Polis yang menjemput saya lah untuk sama-sama berkongsi pandangan Dua saya sembang santai ni kan saya hmm. Sembang tentang topik berkenaan dengan PDPR Tak lupa juga saya nak ucapkan selamat air guru lah Kepada para guru semua uh, Takbir besar uh, pesara guru di seluruh negeri Perlis uh, Khususnya dan di Malaysia lah amnya. Jadi bila bertanya tentang soalan apa PDPR ni boleh ganti tak ataupun tidak PDPC ni um, dia kita kena tengok balik kepada Keberhasilan pembelajaran Yang kita nak, kita sebut learning outcome Benda apa yang kita sebenarnya nak daripada Pelajar ni, apa yang kita nak Produce, sebab sama ada PDPC Ataupun PDPA, ini cumanya Ialah method, ialah method. Yang penting uh, Keberhasilan final dia tu Apa yang kita nak bagi budak-budak dapat Saya ambil contoh Kalau contohnya lah, kalau uh, Matematik lah contohnya, subjek matematik Boleh diajak Sejarah uh, PDPR sama keberkesanannya dengan CBDPC jadi benda tu bukan satu kerisauan pada kita lah uh, kalau subjek-subjek contohnya subjek bahasa kalau boleh gunakan dengan teknologi semuanya boleh lebih banyak membantu budak-budak untuk lebih faham jadi saya rasa benda tu tak menjadi satu kata apa satu halangan lah saya, saya duk nampak bila berlakunya PDPR ni dia sebagai satu dia blessing lah orang kata apa dia bukanlah kita saya pun rasa tak maulah PDPA ni sepanjang-panjang masa kan Kita pun bila kita ni pendidik kita rindu juga nak jumpa budak-budak kan Nak berdepan dengan budak-budak Tapi saya nampak pada masa akan datang lebih kurang dalam bentuk Dia akan main dalam bentuk yang macam hybrid Dia lebih hybrid Hybrid ni maksudnya dia memberi banyak flexibility kepada pendidik ni Sama ada uh, untuk <coughs> cara method dia tu uh, Dia mungkin lebih banyak fikirkan method yang Um, bagi budak-budak untuk um, banyak aktiviti bekerjasama, aktiviti berpasukan, aktiviti yang lebih banyak yang orang kata apa lebih high kritik apa dari segi kebat dia tu. aras tinggi ke yeah. apa kemahiran kritik aras tinggi tu lagi hmm. lagi lagi tinggi. Mungkin aktiviti-aktiviti yang bersifat KDPR pula dia boleh gunakan masa tu untuk dia develop skill, dia panggil self directed learning ataupun self regulated learning kepada budak-budak ni. Yang budak-budak ni bagi bila dia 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 ada skill lah macam tu bagilah apa-apa pun kat dia, dia boleh belajar sendiri. Uh, itu yang saya nampak lah um, dia punya orang kata apa the blessing behind PDPR ni. Jadi tak adalah cikgu ni nak nak monitor sepanjang masa kan especially budak-budak bila duk rumah nak kena monitor tapi dia dapat bagi kelainan aktiviti kepada budak-budak ni dan um, dan saya akan rasa satu hari ni insya-Allah semua orang akan dapat nampak ada manfaat di mana gabungan antara PDPC dan PDPR ni dia, dia dalam bentuk hybrid ni dia lebih memberikan meaningful learning experience lah. Okey, sikit nak tanya tu. Ada kebarangkalian tak yang mungkin pelajar-pelajar kita ni setelah lama mengikuti PDPR ni mereka menjadi tidak selesa untuk uh, bersemuka dengan guru selepas ini? <laughs> Itu ada ada kemungkinan dia ada kemungkinan sebab um, kita sendiri lihat dari segi apa psikologi budak-budak pun Sebenarnya bila saya sendiri ada anak ada sekolah rendah semua yeah, sebelum yeah. sekolah menengah sekolah jadi um, bila kita tanya depa sendiri pun tak petak dalah depa terdepa minat sangat dengan PdPR ni sebab orang kata apa PdPR ni menyebabkan depa ni kehilangan masa bersosial dengan kawan-kawan hmm, hmm, hmm. uh, jadi tak ada masa untuk interaksi dengan guru-guru dan sebagainya jadi um, saya saya nampak kemungkinan kalau kita buat PdPR ni secara berterusan dia akan menyebabkan mungkin budak-budak dia jadi kurang dari segi sosial tapi jadi jadi dalam pada masa yang sama sebab tu juga masa kita buat PdPR ni um, kita kena cuba pastikan ada pas participation anak-anak masa dalam aktiviti online tu sendiri. Kita tak boleh buat kita tak boleh simply just macam buat okey dalam kelas nama yang sama buat masa hmm. PdPR yang itu yang saya rasa lagi menyebabkan berkemungkinan budak-budak ni akan lagi rasa baik duduk PDPR, cikgu tak tahu pun dia buat apa kan. Yeah, yeah. duduk main game sambil-sambil boleh dengar yeah. juga cikgu mengajar kan. Mm -hmm. Jadi baik lebih, suka PDPR. Mm -hmm. Jadi kita kena kata apa dari segi pedagogi of um, menyampaikan ilmu tu yang tu mungkin kita kena cuba cari jalan yang lebih kreatif untuk melibatkan budak-budak lah. Baik dalam PDPR ataupun masa PDPC. Okey, terima kasih doktor penerangan yang cukup jelas. Okey, kita berbalik semula pada Cikgu Lanlah. Cikgu Lan ni hebat dia. Walaupun pada zaman kita tak perlu buat PDPR lagi, uh, beliau dah buat uh, dia online dah pun ha. uh, dengan di India, di di UK dan sebagainya. Jadi uh, sebagai orang yang telah explore benda ni sebelum uh, kami lagi kita kata pada masa tu kami pun mungkin lebih mudah bersemuka lagi. Okey, pada cikgu Lan, apakah persediaan yang guru buat supaya kita katakan hubungan antara guru dengan murid dan juga murid dengan murid itu uh, dia punya kualitinya tidak berkurangan di dalam uh, menggunakan platform online ini? Okay, ya, ya, yang saya nampak, saya suka tengok benda yang dah ada dah dulu. Okey, okey. Uh, datang belakang saya dulu, pengubah kerikler. Hmm, hmm saya berubah kurikulum subjek kajian tempatan Tulis uh, kerangka sekatan pelajaran, tulis huraian sekatan pelajaran bagi khusus pada cikgu. Kemudian, saya nak kaitkan satu lagi. Kemudian saya tulis dua buah buku teks. Saya kajian tempatan tahun lima, kajian terpacat tahun enam. Edaran seluruh Malaysia budak, budak makan. Dua dokumen ini adalah dokumen rasmi yang kementerian punya. Kalau cikgu aplikasi dua ni dia guna dua buku, dua bahan ini dalam dia merangka apa tu proses PDP, PDP PDPR atau PDPC dia. Saya ingat dia boleh guna apa yang macam doktor kata tadi, learning outcome dan dia rancang aktiviti yang nak capai kepada learning outcome itu tadi dengan keperbagaian uh, guna pelbagai pedagogi kalau lelaki gua faham tentang mastery learning, Multiple intelligence, apa tu pelbagai pedagogi yang boleh menarik minat murid teori of constraint, yang boleh menarik minat murid di segi perlakuannya. Dan pada masa dia menyampaikan PDPR tadi, bukan dia saja yang yang apa tu melontarkan ilmu. Ada masa yang dia bagi peluang kepada murid yang kita kata berkomunikasi, kolaborasi dan sebagainya tu, ni peluangnya. Dan dia zahirkan dalam skrin yang murid itu tu nampak. Oh, ada kawan dia yang lontarkan idea. Yang ni dia boleh rancang awal sebenarnya. Hmm, dia hmm, boleh hmm. telefon budak tu lebih awal, kamu sedia tentang bahan ni dan sebagainya. Lepas tu bila dia mengajar bersahaja. Hmm. Seolah-olah benda tu berlaku. Kalau berlaku dengan bersahaja betul-betul, Alhamdulillah. Hey, dia. Tapi dia, ah, tapi dia boleh rancang. Hmm dan supaya memberi rasangan kepada murid yang lain. Oh, benda ni boleh buat. Budak um, kawan dia boleh bagi input dan sebagainya. Maka dia pun boleh terlibat sama. Dalam perbincangan itu barulah nampak proses PDP itu menjadi lebih uh, berkesan, bermakna dan menjerunuhkan. Friendly juga saya yeah. rasa. Friendly juga. Ha. Ini yang kita risau lah. Kita takut a uh, ada kita katakan friendly tu bila kita buat pdpr ni ya, macam salah lah ha tapi maksudnya boleh lah diatasi ya sekiranya kita memahami teori-teori pembelajaran yang Encik lain bagi tahu okay, tu antara okey okay, dia hebat dekat situ dia develop ha. apa social skill walaupun dia online mm -hmm. kan ha social skill tu ada lagi kita develop kan hebat doktor 5 tahun pencen tapi teori-teori tu di eh, apa oh, di hujung lah. jari je ya, orang kata <laughs> okey <laughs> baik ha uh, ya, doktor kita dapati ada juga di kalangan cikgu-cikgu kita ni yang mengeluh lah kata bila dia buat PDPR, budak tak mau masuk dan sebagainya. Tapi saya melihat benda ni dia kembali kepada cikgu tu. Hmm. Iaitu uh, setakat mana dia boleh create the pulling factor tu untuk hmm. untuk budak masuk. Ada ada sengah-sengah saya tengok budak tak sabar-sabar nak masuk. Hmm. Jadi apakah antara elemen-elemen pulling factor yang boleh cikgu wujudkan dalam PDPR mereka? Okay. Um, macam cikgu Nak cakap tadi lah Dia kata antara Antara Yang penting Once kita dah tahu Aktiviti tu Kena berjadi macam Sesuatu yang Dijadikan macam trigger Hari ni cikgu nak buat apa Kan Baru dia rasa macam Syok kata Kalau nak masuk kelas tu Ada sesuatu Menunggu dia Dekat kelas yeah. tu kan Dia jadi macam satu Satu benda Macam macam kita dulu Kalau ada PJ lah kan Bangkit awal hari tu ah. ha. <laughs> Tunggu <coughs> ah, ah, Tunggu tahu, lah nak Tunggu nak buat apa kan ah. Jadi bila orang kata apa jadi excitement macam tu kita boleh buat juga masa dalam PDPR ni. Contohnya yeah. kalau cikgu-cikgu buat antara satu konsep lah dia panggil gamification. Gamifikasi kan. Uh -huh. Dia lain sikit dengan bukan bukan main game, bukan, bukan main game, game, game based learning, Dia uh -huh. gamification ni maksudnya cikgu-cikgu dia kata okay kamu semua ni ada okay kamu 4 5 orang ni kamu semua ada satu kumpulan tau. ha uh, hampa ni 4 5 orang ada satu kumpulan. Siapa uh -huh. masuk paling awal antara 5 uh, 5 orang masuk paling awal cikgu akan bagi 10 point. Lepas tu saat ni siapa yang jawab soalan, cikgu bagi poin lagi. Bagi poin. Kumpul-kumpul poin kita kata, okey, kita lawan antara kumpulan-kumpulan ni pula. Kan? Okey, siapa yang boleh menang, cikgu akan bagi belanja apa. Bagi. Bagilah. Orang oh, kata top up juga. Hmm. <laughs> bagi Bagilah orang kata something yang nampak ada ada reward. Ada ada reward kat situ kan. It's a healthy competition among themselves. Bukan bukan sebagai individu competition tapi lebih kurang pada membentuk pasukan diri ni itu antara satu benda yang dia boleh gunakanlah dalam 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 apa uh, game apa PDPR tu gamification antara benda yang lain yang dia boleh pakai ialah contohnya dia uh, develop sebab sebab kadang-kadang um, kita boleh develop bagi budak-budak tu some kind of empowerment untuk buat sesuatu yang tak memerlukan dia banyak masa berhadapan online ni eh. tapi dia contohnya okey kita nak belajar subjek uh, tumbuhan saya tumbuhan Okey anak-anak semua jom uh, kita uh, apa kita pi cari macam cuba-cuba minggu demi minggu ni kita tanam benih. Mm -hmm. Atau hari-hari tolong buat observation kan. Okey dalam masa dua minggu tengok apa setiap masing-masing buat pemantauan dan cuba kongsikan buat buat pementangan, buat presentation sharing. Ah mm -hmm. uh, patu lo ni pula memang banyak tool-tool online ni yang memang untuk engagement. Mm -hmm. Oh, nama lah saya pun saya itu, pun itu pun boleh dapat percuma aku saya rasa. memang ada ha, memang memang percuma. <laughs> Belum kita okey tengah-tengah ni okey semua saya semua dah dengar tumpu eh. Kan? Okey sekarang ni cikgu nak buat kuis. Buat kuis bukanlah tentang sini kuis tu ada markah apa semua tapi kuis tu orang kata dia panggil dalam satu kaedah formative assessment. Just macam budak-budak ni macam nak compete lah mana saya siapa yang lagi cepat jawab, siapa yang dah tahu lagi banyak, benda-benda macam tu kan. Jadi dia dia akan dapat menarik budak-budak ni untuk untuk <coughs> keep coming to the class, keep coming to the session. Mm -hmm. uh, itu yang apa? Dia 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 melain blain beza pula kalau dengan cikgu yang kata, "Okey, hari ni buka apa? Saya nak ajar macam ni, cakap sejam, dua jam, uh -huh. tak berhenti." Ya. Yeah. <laughs> Jadi budak -budak, -budak kata, pun. budak kita pun kalau online meeting duk, dengar orang cakap ya, ha. Uh -huh. tutup kamera juga kata. <laughs> <laughs> Okey baik kita kita pergi kepada di luar uh, bilik darjah sikit. Okey okay, kalau sebelum ini maksudnya budak ni dia enjoy datang ke sekolah ni mungkin dia ada PJ, dia ada aktiviti co-curriculum, dia ada berbagai bagai program di sekolah yang uh, yang dia perlu apa libatkan diri dia. Tetapi dalam PDPR ni, dalam kita kata era Covid ni benda-benda ni tak boleh berlaku. Uh, cuma yang saya tengok, sekolah-sekolah uh, mengambil inisiatif lah. Contohnya macam rentah desa, mereka buat secara hybrid dan sebagainya. Jadi, pada pendapat Cikgu Gulan lah, uh, pada saya dia ada kelompongan lah sikit di situ. Jadi, macam mana kita boleh atasi untuk kita tutup kelompongan itu supaya apa, pembangunan diri pelajar ni ataupun uh, the, the development of student ini dia masih lagi holistik. Uh, ekosistem dia tu masih lagi lengkap Maksudnya dia tidak ada Lompong-lompong uh, uh, Disebabkan oleh tak boleh bercurriculum Bersukan dan sebagainya hmm. Yang saya nampak Murid-murid uh, ni Dia semula jadinya dia suka Apa tu Kreatif Berkarya Apa tu Bergerak cergas Dan cikgu peluang ni uh, Saya beri contoh katalah aktiviti kurikulum tak boleh buat Ya yeah, ya yeah tapi boleh buat kerja lapangan. Hmm. Kerja lapangan ni makna dia murid boleh buat sama ada dia cari katalah tokoh. Tokoh keluarga dia sendiri. Dia pergi temu juga ayah dia apa dia sebagainya dan sebagainya lahirkan kebanggaan. Lepas tu hari PDPR dia buat pembentangan. Tokoh saya adalah sekian-sekian-sekian orang. Murid lain pula mungkin dia cari satu kajian lain, kajian lapangan yang lain bahkan dalam PJ pun boleh buat dalam bentuk teori. Um cikgu sampaikan sikit katalah kita nak main tentang permainan uh, bola sepak. Kumpulan ni dia cari tentang sepak takraw, yang ni bola jari. Jadi dia cari bahan tentang bagaimana nak main permainan yang berkenaan, peraturannya, berapa orang satu pasukan dan sebagainya. Lepas tu hari yang buat secara langsung PDPR tu masing-masing kumpulan dibentang. Hmm. Jadi aktiviti yang menyentuh pun yang kadang-kadang kita nampak bukan mesti sumber datangnya daripada cikgu. Hmm. Kalau satu proses hmm. uh, cikgu buat PDPR tu dalam masa 30 minit, contohnya lah. Cikgu cakap dalam 10 minit maksimal, 20 minit lagi bagi peluang kepada murid Anak -anak. secara individu atau wakil-wakil kumpulan ni, saya ingat cukup menarik hmm. satu proses PDPR yang pernah. Okey. Okey, doktor pula. Uh, yang masih ada anak yang bersekolah. Jadi saya percaya doktor pun nampak bila PDPR ni macam anak kita ni jadi anti-social sikit. Dia betul. duduk dengan laptop dia. Jadi, uh, jadi apa yang doktor praktikkan lah personally lah kepada anak-anak ni supaya kita katakan aspek curriculum sukan ini tidak ketinggalan. Hmm. Uh, maksudnya apa yang doktor buat ataupun mungkin ada aplikasi uh, di social media ke dan sebagainya. Silakan doktor. Uh, saya duk nampak <coughs> sebelum tu saya nak tambah sikitlah pasal uh. yang kata apa pasal to to curriculum tak leh nak buat semua kan. Uh. Saya still nampak tu kata, kata walaupun kadang-kadang kita kita orang kata apa bila kita tengok sesuatu benda tu kalau kita dah tengok dari, dari segi positif lens ada benda yang kita dapat manfaatkan daripada belakunya punya apa suasana pandemik macam sekarang kan. Contoh satu benda yang tak pernah buatlah masa, masa saya rasa lah sekolah-sekolah tak pernah terfikir kot masa curriculum dulu kan. Uh, untuk dapatkan tetamu jemputan Sepatutnya kita boleh dapat ni orang daripada <laughs> macam yang Cikgu uh, Lan buat tu daripada Mai daripada India ke daripada England dan mereka pun at any time kita boleh jemput orang tu untuk bercakap dengan dengan student kita, kita boleh kita boleh buat global classroom kita boleh jemput budak-budak apa tu budak-budak daripada dari kelas sana berkongsi pengalaman dengan budak-budak kelas internet hmm. boleh improve English communication yeah, yeah. betul tak? Jadi okay, kata Um, Benda-benda tu kena explore lah. Kena explore. Kena explore dan kena, kena cuba lah. Memanglah kali pertama tu mungkin akan nampak hikap. Dan benda tu tak liat, dia tak akan perfect first time kita buat. Tapi bila kita dah setiasa buat. Kita dah dapat engagement. Kita ada jaringan kita. Lepas tu contohnya macam. Macam ni lah kata saya sekolah, sekolah sains tu lah kan. Hmm. Kita ada alumni. Hmm. Jadi saya kata inilah peluang terbaik untuk alumni. Betul-betul tolong. Ya. Yeah. Uh, sekolah. Hmm. Sejarah online. Hmm. Boleh bagi. Uh, apa kerjaya, ceramah kerjaya lah boleh bagi perkongsian hmm. pasal motivasi belajar kat universiti dan macam-macam lagi saya kata. Benda tu orang kata apa? Blessing. Satu benda yang blessing. Berkaitan dengan orang kata apa bila ada anak-anak sendiri ni yang orang kata apa nak involve dengan uh, PJ dan sebagainya memang saya pun nampak lah ada limitation especially bila sekarang ni nak keluar pun tak boleh keluar ramai. <laughs> yeah, yeah. Kan? Jadi memang duduk dalam kawasan rumah saja kan. Jadi memang uh, saya akui lah Saya rasa macam dari segi aktiviti Nak melompat-lompat tu memang apa Ada limitation juga lah Tapi kadang-kadang suruh juga Lompat lah turun yeah. lari naik tangga yeah. <laughs> At least sebab saya kata yeah. Sebab saya nampak ada, ada perubahan pada pattern Dia akan Budak-budak ni kalau dia tak penat Dia akan tidur lambat yeah, yeah. Jadi bila tidur lambat Dia akan ganggu proses untuk dia bangun esok mm. Untuk PDPR sesi dan sebagainya Kadang-kadang mm. uh, apa yang saya buat Uh, ini pun satu benda yang kita kena Saya rasa konsisten lah tengok uh, Screen exposure dengan budak-budak mm -hmm. Bila dia pun ni banyak sangat dengan PDPR Yang standard Daripada pagi sampai ke tengah hari Dia tengok komputer lepas tu saat ni dia pun nak Sambung main game, lepas tu kita kena kontrol. Mm -hmm. Jadi ada hari-hari tertentu yang saya kata Okay, today is off screen day okay. ha, Off screen so, day Selalunya hari apa tu? Saya so, ada kadang kalau dah jadi PDPR lah, saya terpaksa ambil masa weekend lah Oh okey okey okay. Ha okey sekarang ni kita buat benda lain, jom kita buat benda lain hmm. Antaranya belajar lah, jom kita masuk dapur, kita hmm. memasak hmm. ke dan semua tapi kan Tapi tu lebih pada peranan ibu bapa lah noh Memang itu memang peranan ibu bapak, ibu hmm. bapak memang kena ni Kadang-kadang kita pun ralik kah. kita yeah, pun kadang-kadang yeah. sibuk dengan benda ni tapi Kita pun tengok skrin juga banyak ha, kan hmm. Kadang-kadang kita, kita tengok macam budak-budak uh, ni tiba-tiba dia -tiba, pun kata dia pun kata kita pukul lebih pukul lebih tak niat tidur lagi hmm. uh, that must be with the screen hmm. it must hmm. got to do with the screen so maksudnya you have been to prolong dengan screen so uh, I'm I'm going to take that apa uh, uh, bukan saya cakap dia ini bukan nak grounded punishment apa dia kata ini a medication dia kata kan hmm. jadi kita kena stop kejap bagi kita rehat mata kita dan kita dapat proper sleep and then okay tak apa kita continue okay, uh. okay balik pada cikgu last sikit lah sebagai kita katakan orang yang neutral lah, lah ni. Ah, uh, tapi masih lagi ikuti apa yang berlaku di Perlis ni. Saya faham selalu cikgu berinteraksi dengan cikgu-cikgu sekolah senar tu. Jadi uh, pendapat cikgulah lah setakat lah ni di negeri Perlis ni macam mana respon kita kepada PDPR ni. Adakah kita ni contohnya duk syok sendiri ya ke ataupun memang sampai kepada cikgu, kepada budak-budak uh, yang di bawah ni. Uh, secara Adilah maksudnya dapatan cikgu Lan dapat tengok. Katang main saya berbubuh dengan orang-orang cikgu lah. Hmm. Eh uh, saya tengok majoriti cikgu eh uh, peratus murid yang ikut kelas tu bagi setiap mata pelajaran bagi guru yang berkenaan lah. uh, mungkin tak mewakili semua cikgu. Ya yeah, ya. Yeah. Tapi sekumpulan cikgu yang ni dia dalam lingkungan 50% lah. Eh. Mm hmm. Uh, yang ikut. Mm hmm. Okey. Saya selalu tengok kalau ikut 50%, yang tak ikut 50% tu saya tanya cikgu buat apa. Mm hmm. Yang ikut 50% tu dia, yeah. dia dapat lah. Sebab sebab apa ya, dalam PDPR ni dia sebenarnya ada dua. Online satu, yang tak boleh online ni offline. Mm -hmm. ha, yeah. tapi maksudnya dia buat modul dan sebagainya lah yeah. kan. Itu yang kita maksudkan ha. ha yang sebahagian tu dia ikut modul. Ah. Okey, cikgu ni atas dia dengan sediakan lembaran kerja dan hmm. sebagainya. Ah ha, ni proaktif, bagus. Hmm. Kekangan bagi bilangan ibu bapa. Dia dah. Dalam satu keluarga tu dia ada satu handphone hmm. ranti hmm. yang terpaksa dikongsi. Kongsi. Dan malangnya kalau handphone tu Kepada dengan bapak dia yang kena keluar, kena keluar hmm. pergi Loh. bekerja dan hmm. sebagainya. Tak ada di rumah dia ada tiga empat orang anak duduk tunggu mm. dan yang ada satu lagi pun handphone pun yang jenis kita dulu 3 sekupar yang <coughs> dulu <tuk> ya, tiga tiga sekupar tiga tiga, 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 tiga sekupar yang uh. tak ada internet tak boleh ni apa, -apa semua dan sebagainya jadi ni satu perkara yang yang nampak lah dan di sengah tempat uh, gotkan komuniti ni ibu bapak dan sebagainya dia kumpul dana apa tu dia beli saya tengok suatu besar ada buat macam tu dia beli handphone dan bagi kepada sumbang kepada sekolah kalau yang ni boleh digerakkan oleh apa tu NGO, oleh PIBG mengambil uh, kira bilangan murid uh, yang tak mampu sampai sekarang tak, tak, belum ada lagi saya pun rasa saya ada empat orang anak di KL yang saya kena saya bagi sumbangan beli handphone untuk keperluan cucu Hmm. Jadi bak, Bila ayah mereka pergi kerja Jadi di rumah ni Mereka menghadapi apa tu kekangan Jadi benda-benda yang macam ni kalau kita boleh uh, Bantu komuniti di luar ni hmm. uh, NGO Satu-satunya besar besar, PIBG Dari buah pok sendiri Bapak Yang di sekolah tu sendiri dia beli uh, Untuk keperluan Saya ingat benda-benda yang macam ni Di akhirnya uh, proses PDP PDPR ni Dia akan jadi PDP yang macam inilah yang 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 akan diterima mm -hmm. dengan segala orang kata mungkin pangkat sekarang ni kita nampak ada kekangan mm. memang ya yeah, ada yeah. pi kekangan lainnya dan sebagainya tetapi lama-lama bila dia jadi satu uh, budaya yang diterima oleh orang ramai dia akan jadi lebih, lebih mudah okey okey maksudnya masih ada lagi lah kekangan yang kita tak nafikan ya tentang yeah. peranti mm tentang lain ya. Yeah. yang kadang-kala itu kita katakan di luar kawalan kita lah yeah. di, di pihak sekolah ni. Okey, uh, jadi uh, pada Prof Tazli sebagai seorang pensyarah yang berada di universiti adakah timbul kerisauan di pihak universiti ni untuk menerima pelajar yang akan ni kan yang kita dah dapat result ni yang akan sambung ke universiti ni Bermaksudnya dengan mengikuti PDPR ni kita expect macam quality depa ni berkurangan kalau nak comparekan dengan abah-abah dan kakak yang yang mengikuti secara normal lah dulu. Jadi adakah kerisauan itu telah mula diperkatakan di peringkat universiti dan sebagainya? Um, saya pun tu, itu pun terang kita pun nak tertanya juga kat industri contohnya lepas ah, ni kan budak-budak ah, universiti pun ada ah, yang tak masuk masuk universiti ah, ni ah itulah ya ah. depa daripada ah, tahun pertama lagi dah orang kata apa dengan online learning semua kan ah, kita faham dengan keadaan sekarang hmm. dalam senario sesuatu pandemik ni bukan sesuatu dia satu benda yang tak dapat nak dielakkan tapi um, kita nampak orang kata apa saya saya, saya, orang tu lah selalu kata dalam positive side saya dengan cara kalau kita betul-betul menggunakan kaedah pedagogi yang betul dalam pengajaran PDPR dia bukanlah satu benda yang kita kena khuatiri sebab mm -hmm. pada saya nak bentuk dari segi kemahiran berfikir arah tinggi ke nak bentuk dari segi apa karakter pelajar ke kalau kita menggunakan kaedah yang betul kaedah yang kata apa yang betul-betul nak mencapai apa yang kita nak tu insyaallah saya rasa gunalah mood apa, -apa macam mana sekalipun dia akan bawa kepada kata apa benda yang sama. So saya nak kata kalau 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 kualiti PDPR tu teruk bukanlah disebabkan kerana mod PDPR kita pakai tu. Tapi mungkin kerana kita sendiri tak menggunakan kaedah yang betul dalam melaksanakan PDPR tu. Hmm. Ha. Contoh macam macam tadilah macam uh, apa cikgu Lan cakap apa ni kan kita kita tak boleh nak buat tak boleh yang tak ada peranti yang tak ada free access. Apa solution kita buat untuk pelajar-pelajar yang lain, pelajar-pelajar yang tak ada ni. So orang kata apa dari segi mood tu kita kena dah kena sedar bahawa one size doesn't fit all. Tapi macam mana kita nak pastikan supaya pelajar yang offline tadi ni dia masih lagi mendapat uh, apa kata apa? dapat ilmu, dapat dari segi pembentukan apa learning outcome yang kita target tu. Adakah to the extent sampai kita kena pergi ke rumah bagi personal punya ni yeah. kan? Tu so, benda tu kita kena kata apa hmm. kena kena usahakan tengok macam mana lah kan. Hmm. Tapi still pada saya uh, dia yang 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 saya nampak penting a uh, kaedah tadi itulah. Uh, mood tu tak penting. Kaedah tu penting. Ya. Yeah. Uh. Okay, terima kasih ya, doktor. Jadi untuk pengetahuan Cik Gulan dan juga doktor juga bahawa di Perlis ni, Uh, Kementerian pendidikan eh, melalui program CERDIK telah uh, memberikan uh, pinjaman lah. Kita katakan pinjaman dulu uh, komputer uh, kepada uh, lima buah sekolah lah. Uh, rasa saya setiap sekolah dapat 100 lebih komputer untuk diberikan. Jadi ni sebenarnya inisiatif di bawah program CERDIK lah yang kita cuba buat. Dan saya tak menafikan bahawa masyarakat juga perlu melihat cara ini dan membantu kepada golongan yang memerlukan. Okey, soalan terakhir kita. Okey, apakah uh, pandangan yang akan berlaku pada sekolah dalam masa hadapan Ataupun kita katakan impian sekolah-sekolah uh, di di Perlis ni lah, yang uh, bulan juga mungkin berharapkan sesuatu yang berbeza dan sebagainya dengan adanya COVID, PDPR, online yang lebih uh, meluas dan sebagainya. Mungkin tak sempat nak nak buat masa masa bertugas dulu tapi masih mengharapkan. Ha. Ah. Ya. Yeah, Kena ikut kursus dengan Y Kato University New Zealand. Oh, di New Zealand di IAB. IAB, okey. Masa okay. saya bawa universiti ke IAB. Oh, okey okey. ke New Zealand. Ah, hebat tu. Um, mereka saya nampak lebih anjar dia punya pembelajaran. Uh, nak sesuaikan dengan kita terus. Uh, kita kurikulum bergantung kepada kurikulum kebangsaan Pelaksanaannya pun uh, Masa pelaksanaan tu bergantung Kita boleh design kita sendiri hmm. uh, Sekolah yang saya saya harapkan uh, Begitu juga di segi Patu pentadbir dan cikgu-cikbunya Mesti ada macam satu kontrak Saya berjanji yang dalam masa dua tahun Saya akan bawa perubahan Kepada pencapaian daripada sekian kepada sekian mencapai apa dan begitu juga cikgu tak kira lah dia dalam kaedah apa sekalipun PBTC dan PBTR dan sebagainya mengambil kira sesuatu uh, faktor sesuatu tu lah tapi dia kena ada satu waktu kontrak yang dia nak apa yang dia nak capai sumbangannya saya pernah buat dulu uh, ambil kaedah di Siam uh, one tambun, one product. Jadi saya buat one, one teacher, one product. Dia kena buat apa? Hmm. Cikgu ni. Dia sumbang, apa sumbangan dia dan dia nak tingkatkan apa? Hmm. Maksudnya niche area dia lah. Ya. Aha. Kalau dia mengajar matematik, dia dah capai dah 60%. Peratus. Bagi saya, saya tengok lagi sekali yang sebaliknya dia belum capai lagi 40%. Peratus. Jadi daripada 60% peratus ni dia nak capai apa dalam masa yang berikutnya dan berikutnya. Jangka masanya tu bila Dan apa yang dia nak buat nak, nak, nak rancang Bila masa dan sebagainya Nak capai Dan kita monitor Kalau dia tak berjaya Jadi kita boleh Buat sesuatu Bagi latihan ke Dan sebagainya Yang terjadi adalah Saya nampak Dia kena ada macam Ganjaran dan dendaan juga Sekarang ni Kalau saya cikgu yang kategori malas saya boleh dapat markah prestasi 80 hmm. yeah. dan bila sampai term saya uh, saya boleh dapat efficiency sebab kaedah yang digunakan itu uh, bergilir, lepas tu uh, markah prestasi kalau kita letak 60, kita akan disoal balik, masa saya jadi guru besar bukan jadi cikgu fikir saya pernah dapat Maka bawah 80 hmm. Berdasarkan apa Yang dia patut Subah dan Patut capai hmm. Pada masa tu ada kontrak dibuat Antara gue besar dengan cikgu-cikgu ni Masa setiap orang tahun Masa aku janji tu Cikgu Ikhlas dengan saya Macam aku janji Lepas tu saya akan bagi borang prestasi Untuk dia isi awal tahun Berapa yang dia nak mintok diharapkan lepas tu bila bulan 4 bulan 5 kita akan panggil dia lagi sekali sebab saya ada buat apa tu program maskah apa ni prestasi saya masuk secara dator, dator lah ok cikgu tentang bab ni cikgu nak cikgu dalam borang cikgu tu kata nak 6 kata skala 1 sampai 6 maskah ni cikgu bagus apa cikgu buat kadang-kadang dia sendiri dia rasa saya Minta mahu cuma empat saja saya belum buat itu apa katanya hmm. Jadi kalau kita selalu apa tu interaksi dan kita panggil cikgu tu ingatkan dia yang dia ada kontrak dengan kita hmm. bahkan kontrak sebenarnya dengan pekerjaannya yeah. bukan dengan kita saja dia dah, dah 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 jadi cikgu hmm. jadi kalau boleh buat ni saya ingat satu bentuk sekolah uh, yang terbaik lah lagi satu uh, saya suka kalau ada masa lagi cikgu ni saya guna macam istilah apa tu tiger wood. Hmm. Saya tak main hmm. Tapi saya guna apa po, at po, below part. Hmm. Bila kita bagi pentadbir sekolah, bahkan bagi cikgu dalam gelas pun. Dia kena pasti dalam kelompok kita tu. Kalau saya guru besar, berapa orang cikgu saya yang apa po. Yang ni cikgu ni kita bagi tugas, dia boleh buat sendiri lah. Lepas tu, at part. Yang pertengahan, yang kita bagi, kita bimbing Tapi below ni Yang kita bagi, kita bimbing dan kita kena pantau Pantau Okey. Cikgu yang betul Pentadbir yang betul, kalau dia dapat Apa par ni ramai Dan below par ramai dan minimalkan yang Below par ni Dan yang ni lah yang dia kena latih Kena bagi bimbingan, bagi latihan Jumpa, bagi kaunseling, bagi sembang dan sebagainya. Ada cikgu yang saya panggil sampai menangis. Ini penekatannya Jadi kalau kita berubat itu, kita nampak satu sekolah yang lepas tu dulu di sana orang tak nak masuk. Tapi orang tak nak keluar. ya, ya, ya. Faham tu. Jadi mana dia, kita bina dia. Saya guna slogan dulu dipimpin untuk memimpin. Hmm. Kita pimpin dia kan dia akan jadi pemimpin. Jadi ini benda-benda yang dan kita kata dekat dia. Hmm. Jadi proses ni kalau berlaku itulah apa, -apa tu saya nampak uh, satu apa bentuk sekolah yang ibu bapa akan minta uh, daftar anak dia belajar di situ. Uh, ada jenamanya, hmm. Uh, kalau Sina saya ingat kalau disebut sampai ke mampu jabatan benda menteri orang kena. Hmm. Kalau di universiti di Dumat dulu baik Datuk Kamarudin, Datuk Badrisha. Profesor Badrisha pun dia memang sebati dengan sekolah Sina. Kami boleh guna makmah kalau Sina uh, ni bila-bila masa. Nah, jadi penerimaan. Okey. Okay. Terima kasih uh, Cikgu uh, memang rasa saya betul tu sebab kalau kita pusing-pusing tengok ke besar di Negeri Perlis ni, hmm. ramai yang memang pernah duduk di sekolah Senar. <laughs> uh, saya, saya tak tahu lah bilangan yang tepat tapi ramai lah yang saya tanya memang pernah berkhidmat di sekolah Senar. Okey untuk doktor pula, sekolah impian doktor okay. yang yang kita katakan masih ada anak-anak ni yang akan meneruskan di peringkat rendah dan menengah ni. Okay. Yeah. Saya lebih suka sekolah yang yang menumpukan kepada pembentukan karakter, character building. Hmm. More than beyond subject based punya, Atau tempat akademik based punya ni. Sebab sebab pada saya macam ni. <coughs> Kalau anak-anak kita ni <coughs> kita dah latih depa cara macam mana how to learn punya skill. How to learn new skill. Come what may, maksudnya mai lah apa-apa pun depa insya-Allah dia boleh belajar sendiri. itu yang saya rasa benda yang boleh di, di patutnya dia dia di di, di, dilatih dari awal ialah cara untuk depa dapatkan maklumat, cara cari information, cara macam mana nak buat analisa kepada maklumat-maklumat dia dapat, ilmu-ilmu dia dapat macam mana dia pernah tapis dan sebagainya. Itu antara kemahiran-kemahiran yang kita nak kita nak bentuk supaya nanti mainlah pelajaran macam mana pun sekali depa boleh depa boleh adapt. Tapi benda yang awal ni orang kata apa daripada umur 6 tahun sampai umur 12 tahun ni contohnya. Saya dah nampak macam pembentukan karakter tu satu benda yang kadang-kadang kita terlupa, tertinggal. Uh, menunjukkan dari segi nilai, dari segi apa apa kemahiran dia buat orang kata apa buat keputusan kan. Maksudnya benda-benda situ uh, saya saya suka kalau ada sekolah yang lebih dia dia bukan tak ada subjek. Dia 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 macam subjek tu kadang-kadang dia boleh jadi combine. Dia boleh combine. Contohnya macam nilah. Saya kata katalah kita ajak Dekat pelajar minggu ni tentang kantin. Hmm. Apa budak-budak boleh belajar dekat, pasal kat kantin? Dia boleh belajar matematik, ada transaction, dia boleh belajar pasal table manners Dia boleh belajar communication, contohnya kan kalau nak suruh budak-budak Kena bercakap dalam bahasa Inggeris ke dalam tu kan uh, Dia boleh belajar juga sains, sains dari segi food punya protection, jaga ni semua Jadi benda-benda tu boleh komen sekali, jadi budak-budak akan nampak aplikasi kenapa dia boleh belajar Subjek-subjek yeah. ni, berbanding mm. dengan uh, ini silibus dia, pasal mm. uh, Ajaklah daripada awal habis-habis, pastikan syllabus cover. Eh, mm. <laughs> jadi jadi in, jadi the concept is let the student uncover the syllabus instead mm. of we cover the syllabus. Mm. Lepas tu kalau saya tengok pada pelajar-pelajar dekat bila nak masuk sekolah menengah pula, dia more towards like masa time tu dia dah daripada awal lagi dia dah nature dia punya uh, intelligence tadi ni, dia punya skill tadi kan kita adalah ni apa multiple intelligence punya psychometric test ah. dan sebagainya kan itu benda tu bagus eh mm -hmm. cumanya saya tak nampak bila kita dah buat sampai test tu the next thing is what mm -hmm. kan padahal setengah ada budak memang diminat dia ialah dari segi agriculture dari segi orang kata apa kemahiran untuk tanam ada yang bah, body kinestheticnya ni to what extent that actually we nurture this particular student into that direction sebab kita dah terbiasa daripada dulu kalau siapa pandai, hampa ambil medik, hampa buat engineering, hampa buat jadi lawyer ke apa, ni lah bidang-bidang dia. Padahal sebenarnya, in the future, dia plenty of job yang sekarang, even sekarang kita nampak ada dulu-dulu mana mana orang pernah dengar pekerjaan jadi influencer. Pekerjaan jadi social media punya expert tak pernah wujud kan. Orang tak pernah terfikir budak-budak yang memang minat dia, itu adalah kekuatan dia. Kenapa kita tak groom terbetul masa dia umur remaja ni untuk ke arah Macam tu ya, Kata -kata, ya. Kalau mungkin dia ni Suka gamer Mungkin kita kena Daripada awal lagi Kita dah kena ajak dia Skill baru contohnya Macam nak develop game Coding dan sebagainya hmm. Sebab kita pun tahu Tak semua orang Ada kemahiran dalam Segala benda ya, Kan ya. Jadi kalau kita dapat Dapat betul-betul tumpu, Tumpuan kita Ialah nurture This particular skill hmm. Baik dari sekolah rendah Sampai sekolah menengah Saya rasa InsyaAllah lah. maksudnya yeah. nanti bila dia masuk universiti pun dia tak pening lah nak isi hmm. dia nak sambung buat program apa ke depa tu saat yeah. ni dia pun mungkin boleh fikir aku perlu pergi universiti tak dengan apa yang aku ada sekarang hmm. kan okay, okay, okay. kita tahu mungkin dapat company sendiri kita yeah. tak tahu kan sebab yeah. in return sebenarnya kita nak budak-budak tu dia appreciate apa yang dia ada dia memahirkan uh, internal skill skill yang dia ada kemahiran dia ada dan dia gunakan tu manfaat dia untuk untuk umat yeah. manfaat dia untuk masyarakat yeah, ha, yeah. itu yang kita kata pada saya, seorang pelajar yang cemerlang ialah apabila dia sampai satu masa dia mem memberi balik kepada masyarakat. Hmm. Ha, itulah kualiti yang kita betul-betul saya rasa kita nak bina baik daripada e, sekolah anda, ha, baik daripada sekolah anda. Hmm. Okey, Doktor uh, Cikgu Lan, kita ni sedap tak sedap sejam lah ni, kita duduk sembang ni. Uh, kan? Macam ralik ya. <laughs> Jadi sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada lah, Cikgu Lan kerana sudi hadir. Uh, saya pun dapat uh, banyak juga tu tips-tips yang mungkin saya boleh sampaikan kepada pengetua uh, Dr. Tazli. Uh, terima kasih kerana uh, bagi banyak maklumat lah uh, tentang uh, khususnya PDPR dan sebagainya. Jadi sebagai rumusannya kita melihat bahawa PDPR ni ataupun kita katakan platform online ni adalah perkara yang kita perlu hadap. Okey dan walaupun ada sedikit sebanyak lah uh, yang masih lagi menjadi kelemahan Tapi insyaAllah uh, dengan kalau semua orang boleh faham Macam Cikgu Kulan kata tadi kalau ada yang tak boleh ada gadget dan sebagainya terpaksa berkongsi Jadi mungkin masyarakat perlu memahami dan membantu kumpulan ini Kerana ini bukan lagi sebagai satu benda yang mewah Tapi uh, lebih kepada satu keperluan uh, kepada anak-anak kita jadi itu saja tuan-tuan dan puan-puan sembang-sembang santai kami pada hari ini uh, dan uh, ada banyak lagi program-program uh, menjurus kepada sambutan Hari Guru yang akan kita laksanakan nanti. Jadi uh, ikutilah program-program uh, uh, yang dikuasakan oleh SSTP ini. Jadi terima kasih sekali lagi Cik Gulan dan juga uh, Profesor uh, Dr Tazli. Sekian wabillah taufik walhidayah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kita berjumpa lagi.